بسم الله الرحمن الرحيم قال الله عليه قال الله تعالى وقالت اليهود وزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله لمثال تعلق كلام تعلق كلام يا تعلق تعلق دلاله Dilalah, dulalah ataupun dalalah Musallah satu dal Dalu lebih baca tiga wajah Dilalah, dulalah, dalalah Mana ta'luk ta kalam dipanggil ta'luk ta dilalah Ta'luk ta menunjuk Maka kalam Allah Dia menunjuk pada benda, benda wajib Mustahil harus Ya benda wajib Kul huwallahu ahad Ya Allah ta'ala tunggal itu benda wajib Ini benda yang mustahil Iaitulah Menghikayatkan kalam Yahud dia tu apa kata dia Uzir ibnu Allah Uzir tu anak Tuhan Nasara pula Pak dua-dua ni gila <laughs> Dia kata Masih ibnu Allah Jadi Anak bagi Tuhan Tu hukum dia mustah Mustahil Maka oleh kerana tu Al-Quran menunjukkan Ya Maknanya Benda yang mustahil Ia telah Pegangan Sesat gulungan Yang dilaknat oleh Allah Yahud wa Nasara Habis dan lagi firman Allah Taala Inna allaha fakirun wa nahnu agniya. Ini adalah kisahkan lagi lah. Ya, gulungan-gulungan sesat menatangkapi ini dia kata Allah Taala fakir. Dia pula yang kaya. <laughs> Inna allaha fakir fakir sifatul mustahil yastahil Allah. Ya, mustahil atau Taala fakir. Ya, nahnu agniya. Kami pula kaya pun mustahil juga. Ya? Mana ada manusia makhluk kaya? Makhluk sifat dia fakir Mana mana fakir berhajat terikat Mana ada makhluk yang tak dipanggil terikat Nama dia pun makhluk Bila makhluk al-lazi Dia dijadikan terikat ha, Dan lagi firman Allah Ta'ala Hikayat daripada perkataan Yahud dan Nasara Gulangan Yahudi dan Nasara ini. Dia kata apa Nahnu wa ahibba'uh Sekalian anak Allah Ta'ala Dia kata nahnu kami ni dia tak tulis kami. Kami sekalian ya anak Allah dan kekasihnya. Anak bagi Allah hukum dia mustah, mustahil. Ah ha, tu di antara Quran menunjuk benda yang mustahil. Kalau orang tanya kita Atala Maha Kuasa Boleh tak dia jadikan anak bagi dia? Kau kata tak bolehkan Kau kata tak kuasa pula Kalau <laughs> kata bolehkan dia benda mustahil Kalau orang tanya macam tu Kita tanya dia balik Kau tengok dia belajar tak lah, Dia mengaji tak lah. ya? Kau dia kata apa ha, Boleh tak Allah jadikan anak bagi dia? dia tanya pertama Anak bagi Tuhan hukum dia apa Anak bagi Tuhan tu hukum dia apa Kau dia kata Oh anak Tuhan tak tahu lah, Tak tahu jangan sebarang main tanya-tanya kan kena gitu. ya. Ha. kalau dia mengaji dia kata anak anak Tuhan mustahil. Ah ha. tanya round kedua. Kudrat iradat bertakluk tak benda mustahil. Ha. itu dia jam. <laughs> ya al qudrat wal iradah muta'alliqatan bi jami'il mumkinat. Kudrat dan iradat dia bertakluk pada mungkin bukan mustahil benda ha, benda mungkin bukan benda wajib dan benda Mustahil. mustahil. Habis tak takluk Tuan tak jadi anak Tak boleh jadi anak Bukan dia kata tak boleh Tak menjadi Sebab bukan takluk dia Maka tak dipanggil lemah Bukan takluk ha. Macam kita kata Mata kita Ya Tak boleh mendengar Mata saya ni pergi jumpa doktor pakar mata Mata saya dah dua bulan Tak boleh mendengar lah doktor Doktor tengok kita atas bawah Kau ini kau silap makan ubat tu <laughs> Ya Sebab mata tak dikatakan Bermasalah Tak dikatakan sakit kalau dia tak mendengar tu bukan takluk dia ya, kalau telinga tak mendengar ah ha, bau lah Oh, okay, kerja dia ni mendengar, tiba-tiba tak boleh mendengar mata boleh melihat, tiba-tiba tak boleh melihat apa ha, dia kata dia lemah mana kalau takluk dia tak boleh buat, boleh lemah sekarang kodak iradat dia tak takluk pada benda yang wajib dan mustahil kalau wajib pun mustahil takluk, dah berubah hakikat lah tak betul eh? Ya, tak dikatakan lemah kalau tu bukan takluk dia Habis syah dan bermula kalam Allah Ta'ala itu Ada kalanya kalam lafzi Itu Quran kita baca kan berlapas ha. Itulah yang berlaku atas huruf dan suara Takadum dan takhur Mana ada dulu ada kemudian Itu kalam lafzi Kalam Allah Ta'ala Tapi dibaca secara berlapas oleh manusia Itu kalam lafzi Ya Iaitulah Quran dan Taurat dan Injil Itu semua kalam Allah dan zabur dan segala suhuf anbiya Dia 104 buah kitab kan yang lain daripada empat lah macam pun empat dari 104 buah dan ada kalanya kalam nafsi kalam nafsi yang berlapas ni satu ada kalanya kalam tu dipanggil kalam nafsi iaitu kalam Allah Taala yang berdiri dengan zatnya yang ni kita nak pegang Bawa ta'ala ya tasih bil kalam Kalam apa ni? Kalamul ismi atau kalamul naqsi Iaitu sifat perkata Yang ada pada Tuhan tu Dengan dia lah dia berkata-kata ha, Kalau macam kita sifat perkata Yang Tuhan letak kat lidah kita tu Maka dengan sebab tu kita Dia katakan tidak bisu ya? Kalau ada sifat perkata Maka orang tu tak dipanggil bisu Tapi kalau orang tu diam Tak berkata-kata Tak boleh dikata bisu Ya, yeah, sebab diam lawan dia bercakap. Bercakap lawan dia diam. Ha. Tu sebab tak boleh kata kalau orang diam tu dia, dia diam je, dia, dia bisu ke? Eh bukan, dia tak bercakap je. Yeah. Bermana sifat tu ada kat dia. Cuma dia tak bercakap je. Yeah. Ha, ya. Yeah. Tu beza antara kalam ismi yang kita sifat tu sendiri. Sifat berkata sebab tu kita bercakap bukan dengan lidah. Kita bercakap bukan dengan mulut. Kita bercakap dengan sifat kalam yang ada pada Adidah yang tuan letak Kalau tuan cabut sifat kalam tu Tak bolehlah bercakap gitu ya? Kalau bercakap dengan mulut Ramai orang mulut ada tak boleh bercakap <guluh> Orang bisu ada mulut tak? Ya? Eh? Orang bisu ada mulut? Tak ada Itu betul tak ada? <guluh> ada Jadi bercakap bukan dengan mulut Bercakap dengan sifat perkata Kalau sifat tu ada dia boleh bercakap Begitu juga mendengar melihat Mendengar bukan dengan mak Bukan dengan telinga Melihat bukan dengan mata melihat dengan sifat sifat perlihat dan sifat pendengar sama atau basar yang tuan letakkan di mata gitu. Sebab tu kalau tuan cabut sifat basar tu kita boleh melihat walaupun mata ada. ya telinga tak boleh mendengar kalau sifat sama tu tuan cabut. jadi mendengar dengan sifat sama. Sebab tu bila ayat Al-Quran besok tuan letakkan sifat perkata tu pada tangan kaki dia boleh bercakap tak? Boleh. Al yauma nakhthimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim. Mereka berbicara dengan kami aydihim tangan-tangan bercakap saya buat kerja ni Ada sifat tu dalam dia, dia boleh lah cakap Jadi kalam sini kena kalam nafsi Atau dipanggil kalam mul ismi ya? Yang berdiri mana yang ada pada zatnya zat Allah Ta'ala Dan ia yang maha suci daripada huruf dan suara Takadum dan takhur ta Dia tidak ada huruf tak ada suara Tidak ada takadum takhur ta Tidak ada dulu pendian Macam kita cakap ada dulu pembukaan kalam Dia akhir kalam kan dan lain daripada barang yang berlaku dengan kalam yang baharu mana segala sifat kalam baharu dia mukhalafah dengan sifat kalam Tuhan yang kah yang kadim sifat kalam kita tak urut tak ada suara juga tapi bahar baharu asal tak ada kemudian akan binasa ha. habis kemudian bermula madlul artinya makna yang ditunjuk oleh kalam lafzi madlul dia tu dan kalam ismi satu jua Ya, kita baca kul huwallahu ahad. Ya, Allah Taala tu ahad tunggal. Itu kalam nafsi kita baca. Sama tak yang ditunjuk oleh kalam ni? Sama, kalam nafsi yang diri Tuhan. Ya. Madlul ni sama. Misalnya seperti engkau dengar akan firman Allah Taala wala taqulu amwalakum bainakum bil batil jangan kamu makan sekalian kamu akan segala harta kamu yang ada di antara kamu dengan batil jadi maknanya itu nahi tegah dia ta'ala jangan kita makan harta secara tak betul nipu riba rasuah macam ni maka engkau faham daripadanya kalam tadi wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil akan apa kita faham akan tegahnya Haa. Dapat kita faham ni Allah Ta'ala tegah daripada memakan secara dan demikian Daripada mengambil harta manusia dengan tiada sebenar Seperti ambil dengan rampas, rompak, samun, curi ya, atau cukai dengan dan isi dan umpama yang tersebut daripada tiap-tiap ambil akan dia dengan ketiadaan reda dan suku hati umpamanya Tuan tu tak letak. Kita ambil ha, hukum dia apa? Sama lah tu. Mana dia tegak oleh syarat haram. Ni? Inilah makna yang engkau faham daripada kalam lafzi. Kalam tadi. La tak kulu. Amu bainakum bil batil. Mana jangan makan. Yang dengan cara yang tak betul. Tu kalam yang kita faham adalah kalam lafzi. Yang berhut suara yang keluar ni. Dan jika dibuka akan kau hijab. Tuan buka hijab mendengar akan kalam nafsi kalam yang ada pada sifat Tuhan pada zat Tuhan tu hati tiada huruf tiada suara tu yang berdiri dengan zat Allah Ta'ala nah saya engkau faham akan makna daripada seperti di mana engkau faham pada kalam nafsi sama ya, mana? madlul kalam nafsi dengan kalam ismi tu sama ha, tu. dalam bab ni ada ikhtilaf antara maturidiyah dengan asyairah bab mana? wa kallama Allah Musa taklima ya wa kallama Allah Musa Allah berbicara dengan Nabi Musa itu takliman sebagai bicara sungguh maka asy'ira mengatakan yang didengar perkataan Nabi Musa dengar kalam Allah bercakap itu ialah ah uh, kata kalam ismi itu, yang ada pada zat Tuhan cara mana serah pada Allah habis itu asy'ira kalam ma tudridiah ada guna kalam labzi maknanya Kalam yang di Tuhan tu Tapi yang didengar Nabi Musa tu Ialah suara Yang ada pada Hawa Yang kalam suara tu Sama je maksud dengan yang di atas Yang di suan Yang di sisi Allah Ta'ala Itu ha, Dia sikit dipanggil Khilaf Sutihiyah Itu ya? ha, masalah Masalah apa Khilaf Sutihiyah lah pucuk sikit je lah Masalah menentukan cara dia Ada pun Sifat kalam Itu sama sepakat tu sifat yang wajib Bagi Allah Ta'ala <tuh> Kemudian tambah satu peringatan bermula tiap-tiap kalam lafzi itu menunjuk ia atas kalam nafsi. Ya dengan dialah al-iltizamiyah al-urfiyah sebagai iltizam kelaziman yang dibangsa pada uruf. Ia ya, sama. Dan menunjuk ia atas makna yang ditunjuk atasnya oleh kalam nafsi dengan dialah ya uh, al-mutabaqiyah jadi maknanya selaras antara kalam nafsi dengan kalam ismi. Kemudian satu lagi kata tanbih peringatan di sini maka ada bagi kita kalam lafzi. Kita ada tak? Ni yang cakap ni, pum lapas ni, ya. Yaitu yang berdiri dengan lidah kita ni. Ialah yang kita ibarat akan dia dengan berhuruf dan bersuah suara. Dan barang yang lain daripada keduanya daripada segala ketentuan kalam lafzi yang baru dan ada bagi kita kalam nafsi mana sifat perkataan yang ada kat kita ia telah berdiri pada hati kita ia telah tiada berhuruf dan tiada bersuara, tiada bersuara ya cuma beza kita dengan Tuhan Tuhan punya kadim kita punya bahar itu ha, je beza dia lah ha, dia ada juga kalam ma khasara bil masdar yang keluar perang-perang tu lah ma khasara bil masdar ada kalam kalam dipanggil apa nafsani ya dia ada empat kalam tu dua yang kadim, dua yang baru <tuh> kemudian dan bagi kalam itu satu ta'aluk jua dia panggil ta tanjizi kadim kalam tanjizi kadim ini barang yang lain daripada amar dan nahi sebelum ada amar nahi maknanya tanjizi lulus pada sedia kalah ada pun pada keduanya maka itu ta'aluk pertamanya ta'aluk suri kadim Iaitu pada patut Allah Ta'ala pada azali Bertitah dengan suruh dan tegah Dahulu daripada wujud orang yang hendak disuruh dan tegah Sebelum ada orang itu suruhi Bila ada je Tuhan kitabkan Hakimus Salah kan? ha, Itu tanji Tanji ha, Kemudian dia kata Dan bagi kalam itu ada satu ta'luk ta jua Ialah akhir Allah Alam Bismillahirrahmanirrahim So apa tu? Hmm? Baik apa? Dan dikenaki dengan musyahadah situ. Qala mu'alifu Allah ta'ala dan dikenak dengan musyahadah. Apa musyahadah? Rukyatul basariyah. Pandangan dalaman. Pandangan kalbi gitu. Ya. Yeah. Dan dikenaki dengan musyahadah yang pertama itu adalah musyahadah kepada segala perbuatan. Kemudian musyahadah kepada segala musyahadah pada zat. Perbuatan mana? Musyah syuhud akan af'al. Ya, af'al Allah Ta'ala. Yang membuat hakikat adalah dia. Ha, maka parti semua yang kita nampak ni adalah kesan daripada ta'luq, kudrat dan iradat. Ta'luq, iradat, taksis, kudrat mana taksir mengadakan. Ha, itu mana kita pandang akan af'al Tuhan. Matikan af'al kita dalam memandang af'al Tuhan. Ya, matikan sifat kita dalam memandang sifat Allah. Akhirnya matikan memandang zat makhluk dalam memandang akan zat dia. Jadi pandang dia kena kisupi. Rukyatul Basariah. Bukan pandang dengan mata kepala kan. Apa kepala itu tak boleh buat. tuan dah La tudriku lafsar wa huwa. Yudriku lafsar wa Kamu tak dapat melihat atau sebalik Tuhan melihat kita. Jadi kalam-kalam sufi kita sufi kita kita ahli lah disebut pandang mana ru'yatul basariyah pandang dengan nur yang Tuhan letakkan di kalbi kita itu. Itu dipanggil musyahadah. Hmm. Maka naklah Tuhan hamba istighal. Maknanya memberikan tumpuan pada mula-mula dengan musyahadah yang pertama itu. Dan jika Tuhan hamba dapat akan dia nasai memadalah dapat musyahadah Afal Tuhan pun tu Kerana pada masa kita ini Masa yang sangat baif Pengambilan ilmu Dan amalan Dan masa yang ketiadaan tempat ikutan yang bersih Kerana adalah segala manusia pada masa ini Tuan saya tuan pengarang ni Ya ha, Pengarang kita tuan Nasir. Zaman kita ni lagi Tak ada huara Berhadap sekalian mana itu Pada dunia dan banyak manusia yang berkiblat pada dunia menyebabkan kalbi mereka tadi jadi kotor. Bila kotor, cermin dah kotor nak lihat dan orang kata dapat lihat sikit-sikit pun dah besar tu maksud ini. Kalau tak dapat lihat semua, kan? Dan kita lap sikit tu, hilanglah sikit cermin tu punya sikit dapat pandang pun boleh tahan dah. Daripada terus tak lap, gelap terus. Ah tu maksud. Sebab zaman kita ni tak sama. Arwah tu guru saya sebut, orang dulu, untuk tu zaman dia dulu, pakai terompah kan tapi tarap dia waliullah kita hari ni nak kita sosok tak ada wali wali nikah je Bahamu, <tuk> mana jauh dah orang dulu orang kampung kan cacang pertabat awliya Pertabat wali marifat dia tinggi oh kita sekarang tiap awli macam-macam tapi apa tenggelam dengan dunia habis kenal makhluk khalik sebenarnya tidak tak dapat tembus marifat dia tu ha, sebab apa ghaflah kelalaian terlampau banyak ya dalam kepala dia sumbat Dunia tak habis-habis Makhluk tak habis-habis Dia nak dapat jalan ni Kena mujahadah betul ni Farrik garbak minal aghyar Kosongkan kalbi kamu lain daripada makhluk Menghadap tu dekat dia Baru dibuka ya. Jasad kita dengan makhluk tak apa kan Kau nak pakai dalam ni Hakikatul insan Dia yang boleh idrak Boleh tangkap marifat-marifat dan sebagainya Maka riabah mujahadah tu penting Kemudian dikata kata dan jika tuan hamba dapat akan dia nasai memadalah yang pertama tu pun dapat tauhid afal pun dah besar tu. Dan pada umur mereka itu singkat, kebanyakan yang dahulu kala umur panjang kita dah ada lalai banyak, kemudian peluang pula singkat, masa singkat. Padahal istighal mereka itu dalamnya dengan amal akhirat orang dulu pula umur panjang tapi mereka tumpu betul ke jalan Tuhan. Orang sekarang umur dah lebih pendek kemudian leka pula banyak tuan sendiri lah kemudian tambah tu peringatan dan jika tiada dapat bagi tuan hamba hendak istirahat nak fokus betul-betul akan pekerjaan musyahadah ni maka hendaklah bersungguh-sungguh tuan hamba berhadap dengan ikhtiqad dengan apa? wahdatullah pada yang tiga perkara tadi. pandang ketunggalan Allah Ta'ala ya Ha, kita pandang ketunggalan dia Ingat betul-betul Tunggal di dalam af'al ya, Tunggal dalam asma' dia ya, Tunggal di dalam sifat dia ha, Itu hati. Artinya metikat kan akan asa Allah Ta'ala Pada zatnya Etikat dia Bukan musyahadah atau etikat Etikat lah apa? Pegang ha, Akidahlah. Akidah ya. Duduk perangkat basic lah tu dan pada segala sifatnya dan pada segala perbuatan mana esa Allah Ta'ala pada zat Dengan bahawa tidak ada zat lain serupa dengan Tuhan ya Tidak ada ha, Di zat Tuhan tu menjadi rangkaian berbilang tak di esa Mana menafikan kan Mertasil wal mumfasil zat Dan juga pada sifat ya ha. Dan pada af'al itu juga Mengikut seperti yang dititahkan oleh ya, Kepada Nabi kita Muhammad SAW Dengan firmannya Kul Huwallahu ahad Katakan oleh Muya Muhammad Allah Ta'ala tu Ahadun tunggal Ya Besar ni Ilmu Tauhid Ilmu menunggalkan Tauhid mana apa? Etikat bahawa Tuhan tu esek Lawan dia apa? Tashrik menyengutukan ha. Jadi kita mengesahkan Allah Ta'ala Besar hmm. Sebab kalau mengaji dalam Mertabat tujuh Makam Ahadiyah La ta'ayun Tak ada kosong Dia, dia yang dah Ha, oh, tu kita rasa Allah wala syai'a ma. Kalau so, ada Allah Taala ketika itu satu benda pun tak ada. Ya. Ha. Tu dia panggil awal Muhammad, awal Muhammad. Ya. Dia ada awal Muhammad, akhir Muhammad, zahir Muhammad, batin Muhammad. Apa mana awal Muhammad? Apa mana akhir Muhammad? Apa mana zahir Muhammad? Apa mana batin Muhammad? Insya-Allah besok pagi kita huraik di masjid Bukit Piatu <girai> ya, kita buat daurah ke tu kita kashful asrat ya, 8.30 mulut sampai 6 petang <girai> itu apa awal Muhammad apa akhir Muhammad apa zahir Muhammad apa batin Muhammad ya ada ha, lagi pada matabat tu dia punya bahagia dan sebagainya kemudian Allahus Samad ada tempat tumpuan bermakna Allah ni semua benda terikat dengan dia sebab itu disuruh kita pandang keterikatan makhluk dalam setiap nafas. Ya, sebab kalimah la ilaha illallah Rasulullah tu pi wa nafasin kan kita nak berada dalam tiap-tiap lamha kelipan mata wa nafasin tiap-tiap tu naik nafas kita. Sentiasa memandang tauhid, ketuhanan Allah dan setengah makna ketuhanan Tuhan ialah iftikaru kullu ma siwa Berhajat terikat semua makhluk kan dia. As-samad dalam ibadah mana tu. Ah tu nak pandang. Bila kita pandang tu tenggelam yang lain baru dapat lazat dengan Tuhan, ya. Ha, tu. Lam yalid wa lam yulad Atalah tu Lam yalid tidak beranak Dia bukan jenis beranak kan Kalau beranak dah berbilang Kalau beranak pula tu Tashabuh Dah serupa dengan makhluk oh Banyak di main setan Lam yulad dan dia tidak diperanak Bukan dia asal daripada orang lain tak ya? Tuhan tidak dibin kepada orang lain Dan orang lain pun tak bin kali Dia ahad Dia tunggal Lepas tu Kulhuallahu ahad ni Kalau bahas Bukan 20 sifat kan Berapa puluh sifat boleh keluar lagi Ya, setengah orang kata tak ayah baca pada 20. Kul Allah cukup, kan? Ya. Dia kata kul Allah memang cukup, tak kau tak cukup. <laughs> kul Allah memang cukup lebih daripada cukup, tak kau tak cukup. Orang tanya kan tak tiang, Kan? Ya. Dan ulama dah susun dah cantik itu. Ah Kudan walam yakullahu kufuwan ahad. Tidak ada baginya sebanding. Kufuan ahadun seorang pun tak ada. Ha ni pergi pada tauhid. Eh, mana wahdaniya dalam konteks Iaitu kamum mumfasil Bilangan bercerai Mana tak ada yang sebanding Setara dengan antara kehaibatan Zat yang maha sempurna Yang tidak ada satu pun menyama dengan makhluk Yang dia bersifat dengan sedia kalah Dan dia bersifat dia kekal selama-lamanya Dan bersifat dengan segala kesempur, Kesempurnaan Dan mustahil ada dia dengan segala kekurangan Itu zat yang maha besar Iaitu kita pandang Dalam mentauhidkan akan dia Suatu ikhlas pun cukup itu Ya sebab tu lebih sebenarnya ikhlas Tiga kali baca dia sama khatam Quran Sama pahala lah Kalau baca sama baca ha, ah, tu lebih banyak orang baca Kan ni malah baca ke Ana dah khatam je Baca tiga kali aja Rupa ni malah baca Quran <laughs> Tu pun malas Dia sudut kelebihan pahala lain Kalau baca sendiri Pahala kelebihan lain pula Tapi ni sembah ganjaran tu Besar lah tu Tiga kali baca sama dengan Ya, kata Quran bayangan itu antara suatu ikhlas punya kelebihan ya. Dan satu lagi bermula makna etikat ialah pegangan yang tetap dengan mata hati. Ya, pegangan itu panggil akidah, pegang. Akan satu perkejaan dan dinapi akan lawan. Nah, jadi kemas tu mesti pegang satu dan tolak lawan dia. Kita kata Allah tak ahad tunggal. Bermakna ta'addud tolak bilang Bacaan itu bersifat dengan apa? Kudrah, kuasa, lawan, al-ajiz, lemah. Tuan buang. Ha, tu kita ada Nabi isbat. Al nafi isbat. Al-nafi wal isbat kena ada. Ha. Dia tak boleh nafi semua. Dia komunis lah. Tak Tuhan tu. Atau -tuh pakai isbat semua, ia mengaku semua. Habis jin setan boleh mengaku Tuhan. Kayu payu mengaku Tuhan. Kacau. Jadi ada jalan nafi, ada jalan isbat mana Ya. Seperti kita ambil pegang dengan mata hati kita akan bawa saya Allah itu bersifat ia dengan wahdaniyah contoh kudrah dan ilmu contoh dia itu ya keasaan dia kekuasaan dia dan keilmuan dia dan kita nafikan daripada segala lawan ya sifat yang berbilang lawan wahdaniyah ya kudrah bandingan lemah ilmu lawan dia jahil tolak ha, itu maknanya dalam napi wal isbat yakni jangan berhilang pada ingatan itu pun besar dah tu sentiasa kita teringat kuasa besar Tuhan sentiasa kita teringat hebatnya keilmuan Tuhan yang mentadbir dan kita terasa ketunggalan dia tidak ada satu benda pun yang boleh menyamai dia situ pun kalau kita pandang dua tiga sifat pun dah besar dah tu ya untuk kita merasakan Kehaibatan Allah Taala sebab perlu kita ibadat kena ada rasa haibah ya kalau buat ibadat tak ada rasa haibah tu ibadat kita kata Uh, jasad tak ada roh kosong ya. Yeah. haibah tak ada dan bila haibah bila terpandang buat kerja nampak bos nampak nah rasa itulah hati kita bila menghadap kepada dia insyaAllah Allah dia akan sampai sikit demi sikit ha, ketika itu bawa dia rasa kelahiran kelazatan dengan Allah Ta'ala kemudian tambih wallahu Alam <coughs> Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Sayyidina wa'ala Muhammadin Alhamdulillah Alhamdulillah wahana kallahumma alhamna